dip it in the moss. Maybe this way. Cuba nak masuk mami punya bilik. Diorang semua tengah minta belah Ihsan ni. Ni you pun yang kecil ni pun nak masuk. Why you wanna masuk my room? Why everybody wanna come inside my room? Okay, bye bye guys. Bye guys. Bye. Oh.